untuk menjadi seorang guru tadika ni bukanlah mudah sebenarnya ya. Orang di luar sana yang suka sangat nak jadi cikgu prasekolah atau cikgu tadika ya, sebenarnya anda mestilah mempunyai personality lah, personality sosial untuk menjadi seorang guru tadika. Kalau anda ialah seorang introvert ataupun anda seorang reality, anda seorang expiring untuk perniagaan, anda tak begitu sesuai untuk menjadi seorang guru tadika. Guru tadika atau prasekolah ni dia mestilah mempunyai personaliti dia yang tersendirilah, iaitu dia suka kepada orang. Kalau dia tak suka kepada orang, dia tak boleh jadi cikgu tadika. Suka kepada orang tu maknanya awak you mestilah suka kepada untuk bercampur gaul dengan kanak-kanak, ya.